A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna sesungguhnya allazina orang-orang yang yaktumuna, ini kita dah belajar juga sebelum ini daripada ni fi'il mudhari dari akar kata katama yang bermaksud telah sembunyikan. Jadi yaktumuna mereka telah sembunyikan. Mereka menyembunyikan, bukan telah menyembunyikan fi'il mudhari. Ma apa-apa anzala telah diturunkan. Siapa yang turunkan? Allah Ta'ala. Itu Allah. Allah Ta'ala telah turunkan min dari Alkitab, dari kitab itu. Dan wah, kitab itu kita boleh menunjukkan kepada Al-Quran Karim. Wah dan yashtaruna, ni fi'il mudhari jamak dari akar kata ishtara. Dan kita dah belajar juga sebelum ni, ishtara ini maksudnya dia membeli. Dan dia membeli atau menukar. Maksudnya bila orang itu dia dah pilih sesuatu. Dan bila dia nak beli, dia mungkin nak pilih ada banyak warna, dia boleh pilih warna biru ke, warna merah ke, warna hijau ke. Sama juga nak mahal ke, nak murah ke, sama ada nak besar ke atau kecil ke. Jadi bila dia dah pilih, dia dah pasti itu yang dia pilih, itu maknanya ada beli, dia dah membeli, maknanya dia dah pilih betul-betul. Jadi di sini digambarkan apa yang dipilih, yashtaru nabihi, darinya, dengannya, apa ya, samanan, harga, qalilan, dengan harga yang rendah, harga yang kecil. Qalil maknanya kecil ataupun rendah ataupun murah. Okey. Ulaika, mereka itulah, ma apa-apa, yakuluna, mereka yang memakan, fi dalam, butun ini maksudnya perut. Dari batan wahid, butun jamak, perut-perut atau dalaman. Fi butunihim, dalam perut mereka, illa melainkan annar, api. Wa dan la tidak, yukallimu, ini fi'il mudhari majhul dari akar kata kalama, kerana ada dhamma di sini dia jadi majhul, maknanya tidak akan berkata-kata. Hum, mereka, siapa yang tidak akan berkata-kata dengan mereka, iaitu Allah. Maksudnya Allah Ta'ala tidak akan berkata-kata dengan mereka yauma, hari, iaitu di hari al-qiyamah, pada hari kiamat. Wa dan la tidak, yuzaki, ini pun sama juga fi'il mudhari majhul, disucikan. Dari kata zakiyah, jadi maksudnya disucikan, tidak akan disucikan, him mereka. Wa dan la bagi hum mereka, lahum bagi mereka, azab, azab juga. Alim ini pun kita dah belajar, alim adalah azab yang pedih. Ada azabun azim, azab yang keras. Ini azabun alim, ini azab yang pedih. Jadi terjemahannya yang ringkas, yang mudah. Innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi, sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa-apa yang Allah Ta'ala telah turunkan daripada kitab itu, wa yashtaruna bihi samanan qalila, lalu mereka menukarnya atau membelinya dengan harga yang rendah atau harga yang murah. Ulaika ma yakuluna fi butunihim illan nar, mereka itulah orang-orang yang memakan di dalam perut mereka tidak lain hanyalah api. Wala yukallihumuhumullahu yaumal qiyamah,
dan Allah Ta'ala tidak akan berkata-kata dengan mereka pada hari kiamat. Wala yuzakkihim, dan tidak juga mereka akan disucikan. Allah Ta'ala tidak akan sucikan mereka juga. Walahum azabun alim, dan bagi mereka ada azab yang pedih. Jadi di sini kita dah belajar ayat sebelum ini bagaimana ada binatang-binatang yang haram dimakan. Kita dah belajar macam mayat, bangkai, darah, daging babi, kemudian sembelihan yang tidak menggunakan nama Allah Ta'ala, itu digambarkan bahawa itu adalah dosa besar. Jadi lanjutan daripada ayat itu digambarkan di sini bahawa kalau kebenaran itu telah sampai kepada mereka, kita lihat bagaimana Al-Quran itu adalah sebuah kitab suci, penuh hidayat, penuh petunjuk untuk manusia. Tetapi kalau mereka sengaja menyembunyikan kebenaran itu, jadi mereka akan menempah dosa yang besar, sama seperti yang ayat sebelum ni menggambarkan kalau kita memakan benda-benda yang haram tadi. Jadi ini untuk orang-orang yang dah sampai kebenaran kepada mereka tapi mereka sembunyikan. Mereka tahu tapi mereka cuba sembunyikan. Mereka tidak mahu zahirkan. Seperti yang kita belajar juga bagaimana mereka pekak, bisu dan buta. Kan? Mereka pekak, mereka tak mau dengar, walaupun dah disampaikan pun mereka tidak mahu ambil tahu. Jadi mereka bisu. Bisu mereka tak mau sebutkan, tak mau katakan kebenaran itu, mereka tidak mahu sebarkan. Mereka sembunyikan. Kemudian mereka menjadi buta. Mereka apa pun mukjizat, kelebihan, kebaikan yang nampak, tapi bagi mereka buta, mereka tak nampak. Padahal semua tanda-tanda itu dah jelas, tapi bagi mereka yang tidak mau beriman, mereka yang orang-orang yang sini, yang tumuna, yang menyembunyikan, bagi mereka, mereka tidak akan nampak. Sebab apa? Mereka dah pilih. Sebab tu dia katakan, wa yashtaruna bihi samanan qalila. Mereka dah pilih dan mereka dah beli. Mereka dah tahu tapi mereka pilih yang harga yang rendah. Mereka mau menukarkannya dengan benda yang lebih rendah lagi. Padahal hidayat itu yang terbaik untuk mereka, tapi mereka tak mau ikut. Mereka nak ikut cara mereka sendiri atau mereka nak buat cara yang dilakukan oleh datuk nenek moyang mereka. Itulah disebutkan di sini mereka telah pilih dengan untuk harga yang rendah. Jadi buat orang-orang yang menyembunyikan kebenaran ini, ulaika ma yaquluna fi butunihim ilan nar. Maksudnya bahawa apa yang mereka lakukan itu akhirnya mereka akan mendapat azab. Bila dikatakan fi butunihim ilan nar, maknanya itu adalah azab dalaman. Kita katakan dalam perut, perut ini adalah dalaman kita. Jadi kerohanian dalaman mereka akan rosak. Mereka akan rosak dari luar dan dalam. Mereka tak akan dapat melihat kebenaran itu. Kebenaran itu tidak masuk sampai ke dalam hati mereka. Jadi sebab tu dikatakan di sini fi butunihim illan nar. Dalam perut-perut mereka tidak lain hanyalah api sahaja. Sebab apa? Sebab perbuatan mereka menyembunyikan kebenaran tadi. Mereka tidak mahu menerima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka tetap mengatakan dia itu gila, ahli sihir, gila kuasa, macam-macam. Jadi mereka tidak dapat petunjuk. Jadi bukan setakat di situ saja. Nanti di akhirat apa akan jadi kepada mereka? Wala yukallimuhumullahu yaumal qiyamah. Jadi di akhirat, di hari kiamat nanti Allah Ta'ala pun tidak mahu berkata-kata dengan mereka. Jadi ayat ini menggambarkan bahawa Allah Ta'ala tidak mahu berkata-kata dengan mereka, maksudnya telah putus hubungan. Tidak ada kena-mengena lagi. Contohnya dalam dunia ni pun kita lihat kalau kita dah bertelaga, berkelahi dengan seseorang dan kita dah tak suka orang tu, kita pun cakap, aku tak mau cakap dengan kau lagi. Aku tak mau lagi berbicara dengan kau lagi. Jadi gambaran seperti inilah Allah Ta'ala
sampaikan di sini bahawa habis. Hubungan itu dah habis. Kita tak akan bercakap lagi. Jadi ini juga bermaksud juga Allah Ta'ala tidak akan mencintai mereka. Ini juga dimaksudkan mereka tidak akan mendapat kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala di hari kiamat nanti. Sama juga kita katakan bila kita dah putuskan hubungan tu, bila kita tak mau berbicara lagi dengan orang itu, maknanya kita tak mau ada kena-mengena lagi dengan orang itu, dan kita tak mau ada hubungan lagi, dan kita tak mau dekat lagi, dan kita tak mau saling membahagi hadiah ke, saling kasih sayang ke, dah tidak ada lagi. Jadi contoh yang seperti itu Allah Ta'ala sampaikan di sini, bahawa buat orang-orang yang kafir ini, yang menyembunyikan kebenaran diri, nanti di akhirat nanti mereka tidak dapat kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mereka tak akan dapat dekat dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Untuk merayu memohon pun jauh. Mereka tidak akan sampai kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian bukan habis di situ lagi. Wala yuzakkihim. Mereka tidak akan disucikan. Mereka tidak akan disucikan. Dan kita tahu bahawa ada hadis mengatakan bahawa neraka itu pun sebenarnya seperti hospital, seperti rumah sakit. Apabila orang sakit dibawa ke hospital, jadi dia dirawat supaya dia sembuh, baik daripada luka-luka, dan supaya dia boleh keluar balik dan menjalani kehidupan seperti biasa. Jadi hospital pun seperti itu juga. Tapi yang lebih parah lagi apabila tak boleh nak dibaikkan lagi, tak boleh nak dirawat lagi. Ini yang digambarkan di sini, wala yuzakkihim. Mereka tidak akan disucikan lagi. Tidak akan dibersihkan lagi. Mana mereka tinggal lama di penyakit itu, mereka akan mendapat lama. Susah untuk dibuang atau dibersihkan penyakit rohani ini. Jadi digambarkan di sini wala yuzakkihim, mereka tidak akan disucikan. Sama jugalah kalau kita dalam dunia ni ada penyakit kronik seperti kanser ke, contohnya kanser tadi, dan itu bertahun-tahun, dan untuk merawat kanser tidak mudah, dan kebanyakannya gagal dalam merawat kanser. Akhirnya seseorang itu akan menemui ajalnya disebabkan kanser tadi, kerana memang payah untuk dibuang ke, atau nak dioperasi ke, atau nak dibersihkan. Memang susah. Jadi di sinilah digambarkan azab untuk mereka susah untuk dirawat. Tidak habis di situ lagi. Kemudian walahum azabun alim. Bagi mereka ada azab yang pedih. Jadi kerana mereka menyembunyikan kebenaran tadi, mereka akan mendapat azab yang pedih. Mereka akan sakit hati. Kalau Islam itu menang, walaupun mereka cuba sembunyikan, tidak mahu war-warkan, tidak mahu menolong mempromosikan kebenaran ini, jadi tapi benda itu tetap berjaya, mereka akan merasa sangat sakit hati dan pedih di dalam. Itu digambarkan di sini, walahum azabun alim. Mereka akan mendapat azab yang pedih. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita lihat bagaimana buat orang-orang yang sengaja menyembunyikan kebenaran dan memilih untuk harga yang rendah, jadi ada beberapa azab untuk mereka. Mereka akan, dalam perut mereka akan ada api. Kemudian Allah Ta'ala tak akan mencintai mereka, tak akan berkata-kata dengan mereka, dan mereka tidak akan disucikan, dan mereka akan mendapat azab yang pedih. Inilah ayat 175 ini gambarkan kepada kita, buat orang-orang yang menyembunyikan kebenaran, sama ada orang Yahudi ke, sama ada orang Islam, kita di akhir zaman ini pun sama juga. Baiklah, kita teruskan pada ayat seterusnya. Ulaika, mereka itulah allazina, orang-orang ishtarau. Maknanya sama juga seperti yang saya sebutkan tadi. Yashtaruna, ishtarau, yang telah membeli dolalah, kesesatan. Kita dah belajar juga sebelum ni, walad dolin, bukan orang-orang yang sesat. Dolalah kesesatan atau kegelapan. Bi dengan al-huda, dengan petunjuk. Jadi ada dua. Satu kegelapan atau satu petunjuk. Jadi mereka pilih yang mana? Mereka pilih yang ini. Dibandingkan dengan petunjuk. Kedua,
Wa dan al-azab, azab, bi dengan maghfirah, keampunan. Ini pun ada dua, sama ada mereka nak pilih azab ke atau mereka nak pilih keampunan. Jadi ishtara ni mereka pilih ni juga, azab. Mereka berani sanggup untuk menanggung dosa. Mereka tak hiraukan kerana tamakkan dunia, kerana keinginan dunia, atau benci kepada kebenaran, atau benci kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fama, maka tidakkah atau apakah asbaru, maknanya mereka asbarahum, sabar, mereka boleh bersabar. Asbarahum, apakah mereka boleh bersabar ala, atas api, atas api. Jadi terjemahannya yang mudah, ulaikal ladzina ishtarau dhalalata bil huda wal azaba bil maghfirah. Mereka itulah orang-orang yang menukar atau membeli kesesatan dibandingkan dengan petunjuk, dan mereka membeli azab dibandingkan dengan keampunan. Fama asbarahum 'alan nar, maka apakah mereka boleh bersabar ke atas api itu? Jadi ayat ini seperti saya katakan tadi, mereka dah pilih, mereka dah tahu, mereka dah tetapkan. Sebagaimana macam kita beli sesuatu, kita nak beli sesuatu, kita dah pilih dengan kita dah timbang pelbagai dah. Dengan bajet kita, dengan kesukaan kita, warna kesukaan kita, spek yang kita suka. Jadi kita pilih. Jadi samalah, mereka dah tahu. Jadi mereka pilih sama ada nak pilih kesesatan atau nak pilih petunjuk. Digambarkan di sini mereka pilih kesesatan. Kemudian nak pilih azab atau nak pilih keampunan. Mereka pilih azab. Jadi mereka tahu tapi mereka sengaja. Mereka tahu kebenaran itu tapi mereka tetap melanggarnya, menolaknya, dan mereka tidak hiraukan azab api neraka. Tapi ini gambarkan pula bagaimana Allah Ta'ala heran. Apakah mereka boleh bersabar ke atas api neraka? Yang maksud di sini bukannya Allah Ta'ala heran. Allah Ta'ala tahu. Tapi di sini ayat ini menggambarkan seperti macam sindiran. Mereka boleh bersabar ke atas api itu. Dia macam bunyinya seperti itu. Seperti satu sindiran. Sebab apa? Kalau kita lihat, kalau datang saja azab daripada Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun kecil, kita akan menderita dalam menanggungnya. Apatah lagi kalau azab yang besar, lagilah kita tak mampu untuk menanggungnya. Dan banyak orang gagal pun di situ. Jadi di sini sebenarnya bukannya kita heran, bukannya Allah Ta'ala heran mereka boleh bersabar, dan bukan juga mereka boleh bersabar dengan api itu. Mereka boleh bertahan dengan api itu lama-lama dia azab, mereka boleh bersabar. Tidak. Tapi ayat ini gambaran sindiran buat orang-orang yang sengaja memilih kesesatan, yang sengaja memilih azab. Apakah mereka benar-benar sanggup boleh bersabar dengan api itu? Tetapi buat mereka yang telah melakukannya, mereka dapat merasakan betapa besarnya, betapa teruknya azab kalau dah datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia akan merasakan rugi, akan merasa menyesal, bagaimana dirasakan. Tetapi ada juga orang walaupun dah dirasakan semua itu, tapi dia tetap juga mengulangi perbuatannya itu. Sama ada dia dah kebiasaan atau dah ketagih, ataupun dia memang suka melakukannya. Jadi mereka dapat azab di dunia ini, dan di akhirat pun nanti mereka akan tetap mendapatkan azab di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Nanti kita akan kembangkan lagi insya-Allah taala. Ayat seterusnya saya cuba ingin habiskan sampai ayat ini. Zalika, itulah, bi sesungguh dengannya, bi anna dengan sesungguhnya Allah itu Allah, nazzala turunkan, telah turunkan Alkitab itu Al-Quran Karim, bi dengan al-haq, dengan kebenaran, wa dan
inna sesungguhnya allazina orang-orang yang ikhtalafu, yang berselisih pendapat atau yang tidak memahami fi di dalam al-kitab, di dalam kitab itu, lafi maka dalamnya syikakin. Jadi syikak maksudnya orang yang mewujudkan permusuhan. Itu yang dimasukkan syikak, atau mereka mengadakan perlawanan, sengaja berdolak dalih, sengaja mengadakan perlawanan dan mereka bermusuh. Syikakin bain maksudnya jauh. Jadi satu permusuhan yang sangat jauh, sangat dalam. Jadi terjemahannya yang mudah, dzalika bi annallaha nazzalal kitaba bil haqq. Maka itu dengan sesungguhnya Allah Taala telah menurunkan Alkitab dengan hak. Wa innal ladzina ikhtalafu fil kitabi lafi syikakin bain, dan sesungguhnya orang-orang yang bermusuhan atau berselisih tentang Alkitab tadi, dalam diri mereka, dalam hati mereka sebenarnya ada satu permusuhan yang jauh, satu permusuhan yang dalam. Itu dimasukkan di sini. Jadi ayat ini Allah Ta'ala cuba menerangkan bahawa kitab Al-Quran yang telah diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini adalah hak. Semua pelajaran itu adalah kebaikan untuk manusia. Jadi tujuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu datang turun untuk menyampaikan kepada manusia bahawa benda ini benar, benda itu salah. Kalau perkara ini kita lakukan, kita akan mendapat pahala. Kalau perkara itu kita lakukan, kita akan mendapat dosa. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah jelaskan dengan perantaraan wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dengan perantaraan Al-Quran Karim, kitab yang jelas, yang nyata ini, dan dah disampaikan bahawa Al-Quran ini penuh dengan kebaikan. Kalau kita berusaha untuk beramal melakukannya, pelajaran-pelajaran di dalam Al-Quran, kita akan terselamat di dunia maupun di akhirat. Tetapi digambarkan sini bagaimana orang-orang yang sengaja membeli, sengaja menyembunyikan. Kemudian bukan sekadar itu saja, tadi kita dah belajar, mereka sembunyikan. Kemudian mereka memilih. Kemudian di sini mereka menentang pula. Wa innal ladzina ikhtalafu fil kitab. Mereka cuba mencari salah, mereka bermusuhan, mencari salah, berselisih pendapat. Mereka cari ayat-ayat Al-Quran tapi bukan untuk kebenaran, tapi sengaja berdolak dalih mengatakan ayat ini tidak sesuai lah, ayat ini pelajaran kolot lah dan sebagainya. Mereka mencari alasan cuba menentang Al-Quran. Jadi kerana perbuatan mereka itu, mereka digambarkan syikakin ba'id. Mereka telah bertindak, mereka telah jauh dalam permusuhan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita bermusuh, bagaimana kalau terjadi satu permusuhan? Jadi bila ada satu permusuhan atau satu peperangan, mereka susah untuk duduk bersama. Mereka tak boleh nak adakan hubungan diplomasi atau nak adakan hubungan perdagangan atau nak adakan hubungan ekonomi atau hubungan pelajaran, bertukar-tukar ilmu, tak boleh berlaku kalau dah terjadi permusuhan. Jadi di sini digambarkan mereka telah menciptakan satu permusuhan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mereka telah menciptakan permusuhan dengan kebenaran. Jadi untuk mereka dekat kepada Allah Taala, untuk mereka dekat kepada kebenaran itu tak mungkin. Mereka akan tenggelam jauh ke dalam kesesatan. Inilah ayat ini yang dicuba disampaikan bahawa apa yang mereka lakukan, 3 ayat ini tadi, mereka sembunyikan, kemudian mereka sengaja memilih azab, memilih kesesatan, dan mereka menentang. Jadi bila semua ini terjadi, maka mereka menjadi musuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Musuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala, apakah mereka akan mendapatkan belas kasihan daripada Allah Subhanahu Wa Taala atau mereka akan mendapatkan
azab daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sama-samalah kita fikirkan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, jazakumullah atas perhatian semua untuk kelas kita pada hari ini. Saya tutupi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah.